السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وخاتم النبيين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واهل الأقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير Allahumma ja'alna min ahli syafa'ati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma ba'ala Alhamdulillah, saudaraku hadirin rahmati Allah subhanahu wa ta'ala Kita buka pertemuan kita pada malam ini dengan sama-sama kita hadiahkan bacaan suratul fatihah kepada junjungan besar baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada kaum kerabat baginda isteri-isteri baginda para sahabat baginda para alim ulama para pejuang Islam kepada kedua ibu bapa kita sama ada yang masih hidup atau yang telah meninggal dunia juga kepada pengarang kitab al-kabair asy-syekh Al az-zahabi Al dan juga panel penterjemah al-fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan sidang jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pertama dan selamanya atas segala nikmat kurnia yang Mesti Dia Allah Taala berikan kepada kita. Puji dan puja kepada Allah pemilik semesta alam atas nikmat iman dan Islam. Syukur alhamdulillah tuan-tuan puan Allah Subhanahu wa taala masih lagi berikan kita kesihatan dan kekuatan tubuh badan. Maha kaya Allah tuan-tuan Allah sayang dekat kita, memanggil kita sekali lagi kita terdiri di kalangan hamba-hamba yang menerima pelawaan dan lantikan Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi hambanya yang mengimarahkan ma rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan -tuan puan atas segala apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kita mohon agar keimanan, kesihatan, kekuatan yang Allah taala bagi ini Allah kekalkan pada diri kita sampai akhir hayat kita insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan -tuan, Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah syukur pada Allah dengan izinnya kita dipertemukan pada malam ni. Jadi alhamdulillah keadaan jemaah kita pun masih lagi sama. Dan Kok-kok lah mana kita nak tahu kan Lepas-lepas bencana ni Lepas-lepas balak ni Kok ramai yang nak mai kan Ramai nak berdampingkan diri dengan Allah Tapi kita duk nampak Ahli-ahli yang tetap jugalah kan? Mujuk kita pun tak terkeluar daripada senarai ahli tetap Tuan-tuan uh, Bila masjid dah dibuka Hari tu dia tutup Lepas tu dia buat lah 15, 50 dan sebagainya Jumaat boleh 50, boleh 100 Gaduh kesian untuk siok atau siapa-siapa yang nak jaga pagar oh mai tambah-tambah hari jumaat kena orang yang ke 101 mai tu dia tutup pagar jenuh kena bagi hamun tapi lah bila dah buka balik keadaan dah jadi macam biasa ikut kapasiti tuan-tuan kebanyakan daripada masjid surau tak penuh mungkin sebab lama kot kita pun kat 6 bulan dah kita tak jumpa ni tuan ikut catatan saya last kita jumpa Februari kira ni lepas bulan yang ketujuh baru kita jumpa balik Tuan-tuan, bila dah sedap duduk rumah, demy syndrome tu dia rasa macam tak apa kot kalau tak main masjid. Jumaat pun, saya tak tahu masjid ni penuh tak baru ni? Tak penuh kan? Biasa-biasa kalau rapat pun, eh sampai belakang jugalah. Kita duduk khutbah ke atas tiga kali, pernah kita duduk nampak benda tu. Tapi bila keadaan berjarak pun tak penuh, tuan -tuan, apa masalah dia? Masalah dia sebab dia kata tak apa lah kot. Kot saya kelas kupi pun penuh lah gitu ya. Biar pilih orang lain pilih dulu. Dia dah selesa duduk rumah tuan-tuan. Ini satu masalah yang mungkin pada kita kecil. Sebab kita tak ada benda tu. Kita tak ada nak azan. Kita sampai dah untuk orang lain tu. Dah. Maka kita nak buat satu sahutan lah. Kita mai ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala dalam masa yang sama. Jom kita ajak seberapa ramai orang yang boleh. Kalau ada ahli keluarga kita, anak-anak kita 12 tahun ke atas yang dah dapat sekurang-kurangnya satu dos tuan-tuan, bawa dia mai. Kita bertanggungjawab untuk membawa manusia mengimarahkan rumah Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebab itu sebahagian daripada dakwah. Dakwah bukan kerja orang-orang tertentu saja, bukan orang-orang alim, ustaz-ustaz, tutup guru saja. Dakwah ni kerja semua. Tuan-tuan, kalau kita tengok bagaimana selepas kewafatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tuan-tuan para sahabat bertebaran, bahkan zaman Nabi masih hidup pun tuan-tuan sahabat keluar daripada Kota Mekah, keluar pada Madinah, menyampaikan dakwah, menyampaikan ajaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukti kita dapat lihat tuan-tuan berapa ramai sahabat-sahabat Nabi yang kubur mereka berada di luar Mekah dan Madinah. Ada di Syria, ada di Jordan, ada di Turki, ada di China, ada di Mesir. Macam mana depa sampai keadaan macam tu sebab mereka melaksanakan dakwah. Dan kerja tersebut hari ini diteruskan oleh satu jemaah yang kita panggil dengan nama Tabligh. Tuan-tuan kita dok buat macam Tabligh buat tuan-tuan. Tinggai dunia tiga hari, tinggai isteri, tinggai anak-anak apa semua demi Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata nak ajak manusia mai ke Allah. Kita tak mampu nak buat gitu. Tapi tak salah kot, rasanya mampu kot. Kita start motor ataupun duk jalan kaki nak mai nampak jiran kita, nampak member kita, "Oi, jom pergi masjid lu." Tuan-tuan, kita tak tahu mungkin kalimah kita ajak dia mai masjid tuan-tuan, mungkin itu jadi asbab kita masuk syurga Allah. Kita tak tahu tuan-tuan atas amalan apa yang Allah Taala terima daripada kita. Mungkin solat dua rakaat kita, mungkin satu ayat daripada al-Quran yang kita baca, mungkin seringgit yang kita sedekah atau mungkin satu panggilan kita kepada sahabat kita, adik-beradik kita, kenalan kita untuk sama-sama menyembah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita semua kena main peranan untuk memastikan rumah Allah kembali diimarahkan. Dia bila bila kata main masjid duduk tunjai kepada siapa? Pengurusi. Hak tu buah mula nak kenal. Pengurusi ni dia bertanggungjawab untuk pengurusan masjid. Tapi kita dalam masa yang sama, tolonglah. Anak-anak kita kat rumah yang memang boleh main, yang lepas syarat. Bawa main. kok dia tak mahu nak duduk kuliah ke apa ke. Sekurang-kurangnya dia menghadirkan diri solat berjemaah. Sebab kita nampak dah ni tuan-tuan, orang dah mula tak heran dengan jemaah ni. Orang kira janji semayang. Ha, janji semayang ni tak betul ni tuan. Tambah-tambah orang lelaki, kita memang digalakkan kena main ke masjid surau. Ha, bertepatan pula dengan kita berada di Rabi'ul Awal, keberkatan masjid kembali dibuka, kuliah boleh disambung semula tuan-tuan. Maka kita berazam untuk melakukan sunnah Nabi. Berda'wah seperti mana da'wahnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala akan memberi rahmat kepada kita semua insya Allah. Baik, tuan-tuan dirahmati Allah. Insya Allah pada hari ini kita akan sambung lagi pengajian kita. Dan hari itu pada pertemuan yang terakhir kita berhenti. Selesai dah pada dosa yang ke-11 iaitulah di bawah tajuk Riyak. Bagaimana tuan-tuan? Kita membicarakan dengan detail. Riak ni tuan-tuan satu perkara yang betul-betul tak guna. Riak ni satu dosa besar yang orang lain tak dapat nak kesan melainkan diri kita saja. Lebih ditakuti kadang-kadang kita tak senang bahawa kita senang riak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekadar nak memperingati balik untuk saya dan kita semua. Riak ni kita buat ibadat, untuk tunjuk ke orang. Untuk mendapat habuan dan sebagainya. Bukan untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab tu pada setiap niat ibadat kita, tuan-tuan, dia akan ada lillahi ta'ala. Bila kita sebut lillahi ta'ala kerana Allah, pastikan betul kita hantar kepada Allah. Solat kita kerana Allah. Bacaan Quran kita kepada Allah. Zikir kita kepada Allah. Sadaqah kita kepada Allah. Orang main puji, orang main kata, orang main angkat kita dan sebagainya. Apa-apa sekalipun yang dibuat oleh orang, kita tolak tepi sebab makhluk tak mampu bagi apa-apa kat kita tuan-tuan. Bahkan hari ni insan-insan yang kita sayang, mak ayah kita, isteri, suami, anak-anak, siapa pun tak mampu bagi apa-apa kat kita tuan-tuan di dunia dan di akhirat. Kecuali kalau kita mendapat didikan yang sempurna kan daripada mak ayah kita pada kecil diajar ilmu agama dan sebagainya, Tegah dengan kita dalam ibadat itu mungkin jadi saham balik. Tapi kan surah apa Allah sebut, lalu saya duk sebut benda ni tuan-tuan. Keakhirat, akhirat yauma yafirru almar'u min wa ummihi wa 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 bani hari kita akan lari daripada saudara-saudara kita mak kita ayah kita sahabat-sahabat anak pinak nafsi nafsi seorang-seorang tuan-tuan susah hati tak tahu nak habaq nak pelepas diri daripada neraka Allah sebab dua ke akhirat boleh nampak neraka Allah subhanahu wa taala jadi riak ni satu perbuatan yang menghilangkan pahala kita kita buat biar kerana Allah. Demi Allah, untuk Allah. Allah lah penilai, Allah lah pemberi ganjaran. Jangan semata-mata kita buat ibadat untuk mendapatkan sedikit keuntungan. Mungkin dari segi keuangan. Kalau duit tu kita kata gagah lagi lah kan. Dapatlah juga hasil. Ini buat ibadat sebab apa nak suruh orang puji. Suka sedekah. Sedekah tapi bagi orang nampak. Sebab apa biar orang panggil kita pemurah tuan-tuan. Waktu tu duit kita rugi. Pahala tak dapat. Sedangkan sedekah yang ikhlas kepada Allah, memang dari segi logiknya duit kita rugi. Tapi Allah Ta'ala simpan untuk digantikan di akhirat nanti. Kita duduk solat tuan-tuan, berapa puluh tahun dah duduk solat, tapi kita solat rupanya terselit. Kita ni duduk main solat, kita duduk nampak orang duduk puji kita, oh ni baguslah lah Pak Mat ni. Jemaah ni dia jaga. Orang kita tak boleh masuk pun, dia semayang depan pagak, kira nak main depan masjid, ya, dia puji tuan-tuan. Kita mengharapkan benda tu. Puluh tahun solat kita itu, satu pun tak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, kita jaga berwaspada dengan riak. Kalau ada istighfar, mohon ampun kepada Allah, perbetai balik kita punya uh, keikhlasan dan niat kita kerana Allah. Baik. Hari ini kita nak tengok pada dosa yang ke-12, ya, eh, yang ke-12, iaitulah saksi palsu. Daripada tajuk pun boleh faham kot, no? saksi palsu bagaimana satu-satu orang itu memberikan penyaksian ataupun memberikan pembuktian di atas satu benda yang tidak wujud dan tidak berlaku. Zaman lah, saksi palsu banyak tuan. Banyak. Apatah lagi kalau melibatkan dengan ketaksuban. Melibatkan dengan orang yang dia suka, orang yang dia ikut tuan-tuan. Walaupun keadaan kada berlaku satu keadaan di mana kesalahan berlaku pada orang yang dia suka tuan-tuan, dia sanggup untuk membetulkan keadaan dengan menipu. Zaman luar ni banyak tuan-tuan. Tambah-tambah kalau melibatkan politik dan sebagainya. Kan? Contohlah, contoh kata saksi palsu ni tuan-tuan. Apa yang berlaku sekarang ni. Sehari dua ni kedengaran. Kalau tuan-tuan rajin nak tengok parlimen. Dia ada satu isu. Pandora Papers. Saya tak pernah tahu. Saya tak tahu siapa dia. Tapi katanya ada insan-insan. Yang mereka ini memalsukan apa dokumen-dokumen dan sebagainya menyeludup wang keluar negara simpan di tempat yang orang tak boleh tris. Bukan sikit tuan-tuan, nilai dia ratusan bilion. Kalau tengok dalam parlimen yang tu benda yang depa duk desaklah ni. Saya pun tak tahu apa benda tu, saya tak tahu siapa. Tapi itu nak habaq contoh satu pelmasuan yang dilakukan di atas penyaksian. Penyaksian dia mana? Sign dia. Dia dia menyaksikan bahawa apa yang dia buat itu sebenarnya benda betul. Sedangkan benda tu benda yang salah. Contohlah. Ha. Saya ambil contoh. Dia kena buat isu-isu semasa baru. Tuan-tuan segak minyak mata. Ha. Dia kuliah lama tak mai pun. Tapi bila dia mai dia keram mengentuk ke. Mai pergi lah lepas tahun pun. Ha. Yang tu kan. Ha. Jadi isu-isu macam ni, benda-benda yang macam ni tuan-tuan. Dia melibatkan penyaksian palsu yang termasuk dalam perkara melibatkan dosa-dosa besar. Baik. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman A'udzu billahi minasyaitonir rajim walladzina la yashhaduna az-zur yang bermaksud dan mereka yang tidak menjadi saksi palsu surah al-furqan ayat 72 bagaimana dalam al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyeru dan meminta kepada setiap hambanya antara golongan-golongan yang dikasihi dan disukai oleh Allah Subhanahu wa taala salah satunya mereka yang tidak memberikan penyaksian yang tidak benar. Maksud dia bercakap dengan kata-kata yang sebenarnya. Kalau betul kata betul, kalau salah kata salah walaupun orang tu kita suka, walaupun orang tu kita ikut, Walaupun orang tu melibatkan mak ayah kita sendiri. Salah tetap salah, betul tetap betul. Mungkin boleh berlaku penipuan dan sebagainya. Sebagai contoh saya bawa. Ada satu kes yang berlaku, seorang anak dia ambil kereta bapak dia, anak ni tak ada lesen. Kemudian baru duk belajar bawa, dia pergi hentam kereta orang lain. Jadi bila nak selesai, maka panggil ayah kepada anak yang bawa kereta tadi ni, okey kita buat cadangan macam inilah ni mengaku kata apa ayah yang bawa kita boleh claim insurans. Jadi ayah ni sedang diuji. Kalau kata kalau kita pikat jalan binet hmm, tak apa mengaku bilah claim insurans. Adakah insurans tu menjadi benda yang halal benda yang haram sebab yang bawa adalah si anak si anak ni tak ada lesen tak boleh claim insurans. Sebagai seorang yang jujur maka dia terpaksa uh, tak lehlah anak saya yang bawa maka saya tak boleh claim insurans saya kena keluarkan duit saya apa kereta tu itu yang sebenarnya kalau kita mengaku kita yang bawa tuan-tuan ketika itu kita telah termasuk dalam golongan yang memalsukan kejadian ha, sebab Allah tak suka Allah Allah habaq ni dalam al-Quran antara orang yang Allah Taala sayang salah satu dia orang yang tidak memalsukan penyaksian dia dalam sebuah asar ada disebutkan ani ibni umaraqala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lan tazula qadama shahidi zuri hatta yujib Allahu lahun nar." Rawahu Ibnu Majah atau kama qala sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud dua kaki saksi palsu tidak akan berganjak sehinggalah Allah Subhanahu wa taala menentukan kepadanya neraka. Hak ni lagi steady tuan-tuan. Dia takkan berganjak daripada penghisapan dia sampai akhirnya yang dia akan dapat adalah neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Hisab ni kalau kita selalu duk sebutlah bila mai cerita bab kabair ni bab hisab ni memang tak boleh lari lah. Sebab cerita dosa-dosa besar ni kat dunia kita boleh terlepaslah. Kat akhirat nak lari mana? Dan orang yang terlibat dalam pemasuan maklumat dan sebagainya, orang yang tipu ni tuan-tuan, maka mereka ini akan diberikan neraka secara mutlak oleh Allah Subhanahu wa taala. ini disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis yang lain disebut dalam kitab Asal, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Adalat syahadatuz zuri wa syirka billahi ta'ala marrataini." Rawahu Tirmizi atau kama qal sadaqa Rasulullah yang bermaksud telah disamakan kesaksian palsu itu dengan dosa syirik kepada Allah. Hal ini diulang sebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebanyak dua kali. Dalam hadis yang lain tuan-tuan Nabi sebut orang yang memalsukan keadaan sebenar yang menjadi saksi palsu dosa dia seolah-olah dia mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Syirik ni kita belajar pada bab yang pertama, satu-satunya dosa yang takkan diampunkan oleh Allah. Sampai tahap tu besarnya dosa kepada orang yang menipu, kepada orang yang memalsukan maklumat dan sebagainya. Hari ni ramai orang buat mungkin disebabkan tawaran kewangan. Nak jadi saksi palsu ni tuan-tuan. Allah kadang-kadang orang bagi sampai juta tu tuan, tuan. Bukan sikit-sikit tuan, tuan. Jutaan ringgit tuan. -tuan. Semata-mata nak memastikan satu pihak dapat dijatuhkan. Satu pihak dapat dikalahkan. Macam-macam cara. Kalau kita nak cerita tuan-tuan pun tahulah. Dia tak payah lari kot juh. Tengok go politik sudah. Sekejap tiba-tiba dia ni kata kat dia ni. Sekejap dia ni kata kat dia ni. Dia mengaku dia ni macam ni. Satgi mai buat apa? SD akuan bersumpah. hari tu dia kata tak buatlah, dia kata macam-macam mmm. pening. Sebab apa tuan-tuan? Sebab kewangan, sebab kedudukan, sebab pangkat. Orang jadi gelap mata. Mungkin dalam masa yang sama depa tak belajar kita akan bair ni kot, bab janji palsu ni. Ha, kalau depa belajar tuan rasanya tak tak sanggup nak buat. Baik tuan-tuan, kemudian kita sambung balik Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi dalam Al-Quran, a'udzu minasyaitonir rajim. Wajtanibu qaulaz zur. Maksudnya, jauhilah perkataan yang dusta. Surah Al-Hajj ayat 30. Tuan-tuan, dusta itu merupakan sifat mustahil yang ada pada nabi-nabi dan -Nabi rasul-rasul utusan Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila Rasul dan Nabi tidak boleh bercakap bohong, tak boleh berdusta, maka kita juga turut diminta untuk melakukan perkara yang sama. Jangan bercakap dusta, jangan bohong tuan-tuan, apatah lagi dengan pendustaan kita boleh menyebabkan orang lain susah. Lagilah kita dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala sebab larangan tersebut Allah sebut dalam Al-Quran. Allah sendiri yang bagi tahu kat nabi suruh sampaikan kat kita. Allah tak suka orang yang cakap bohong. Allah tak suka orang yang senang memasukkan kebenaran. Ha, jadi bila ada ancaman, ada arahan daripada Allah kita buat juga bermakna kita sengaja bermusuh dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Menurut pengarang, yakni Imam Az-Zahabi. Seseorang yang bersaksi palsu sesungguhnya telah melakukan beberapa kesalahan. Ke okay, orang yang menjadi saksi palsu, dia telah melakukan beberapa kesalahan. Yang pertama, dia telah melakukan penyaksian dan pengakuan palsu. Sedangkan Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab. Maksudnya, sesungguhnya Allah tidak akan memberi hidayah petunjuk kepada orang yang melampaui batas lagi pendusta. Surah Al-Ghafir ayat yang ke-28. Tuan-tuan Allah sebut pada ayat ni tuan-tuan Allah takkan memberi hidayah petunjuk. Tuan-tuan hari ini kita boleh mai masjid, hari ini kita mengaku Allah tu Tuhan atas asbab hidayah yang masih dikekalkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam diri kita. Sebab tu kita kena minta doa ke Allah supaya hidayah yang diberikan oleh Allah dalam keadaan kita beriman kepada Allah ni Allah taala kekalkan pada diri kita sampai akhir hayat sampai kita masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab hidayah petunjuk inilah yang menyebabkan kita patuh kepada Allah, kita tunduk menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan hidayah ini merupakan perkara yang mutlak milik Allah. Allah sebut dalam Quran ayat yang lain kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdiman ahbabta Allah kata kamu tak boleh memberi hidayah petunjuk kepada siapa yang kamu suka walakin Allah yahdi man yasha akan tetapi Allah lah yang memberi hidayah petunjuk kepada siapa yang Allah kehendaki hidayah ni kepunyaan Allah Hari ini kita main masjid asal hidayah yang Allah Ta'ala bagi. Kita terasa untuk nak main sembah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi untuk orang yang suka berdusta melampaui batas, Allah akan tarik hidayah. Sebab tu di luar sana kita boleh tengok tuan, -tuan orang yang dia tak tutup aurat, kita tahu dia tak semayang, dia duk buat benda-benda yang Allah larang, tapi dia kaya. Tapi dia sihat. Sebab apa tuan, -tuan? Allah Taala teruskan memberi nikmat macam tu, nak tengok sejauh mana dia akan lari daripada persimpangan Allah Subhanahu Wa Taala biar hari ni kita tak berapa kaya tuan-tuan. Biar hari ni kita pun tak berapa nak segak badan tapi Allah masih bagi ruang untuk kita pijak rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak minta banyak daripada Allah cuma kita nak Allah Taala kekalkan hidayah dan iman dalam diri kita tuan-tuan. Itulah kunci kita nak masuk syurga Allah. Dicabut hidayah tuan-tuan, bagaimana kedudukan kita? Sudah pasti kita akan jadi penghuni neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab tu Syekh kata yang pertama orang yang bersaksi palsu ini dia telah melakukan satu perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dalam sebuah hadis ada disebutkan an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala yutba'ul mu'minu 'ala kulli shay'in illa al-khiyana wal kadhib. Rawahul Baihaqi atau kama qala Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud Seseorang mukmin itu boleh bersifat dengan sebarang sifat kecuali khianat dan dusta. Ini disebut oleh Nabi SAW, kalau kata nak buat apa pun buatlah. Tetapi tolong jangan khianat, tolong jangan berdusta. Khianat ni tuan-tuan juga termasuk dalam sifat mustahil bagi Nabi dan Rasul. Kita hari ni kita ada amanah kita sendiri. Khianat ni lawan dia amanah. Satu benda yang kita mesti buat tuan-tuan. Untuk diri kita, kita ada amanah. Kalau kita ada isteri, untuk isteri kita ada amanah. Untuk anak-anak ada amanah. Untuk mak ayah kita ada amanah. Kalau kita kerja, kita ada amanah. Amanah inilah yang akan disoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala nanti tuan. Hari ni berapa ramai yang sekarang ni sebelum masuk waktu maghrib tadi dia ada di rumah. Tok Bilai melongkan azan dia dengar azan tapi dia tak main masjid. Kalau tak bayar masjid, dia semayang kat rumah gagah lagi. Semayang pun tak. Tuan-tuan, kita jangan kata, tuan-tuan, oh ya ada kalau orang tak semayang. Tuan-tuan, menurut kajian, tuan-tuan, hampir 80% umat Islam tak semayang. Ataupun tak jaga penuh lima waktu. Berapa ramai yang sebut dengan mudah, jom semayang lu, tak apalah, tak dan, sak gila, kodoh. Oh, dia boleh sebut, relax, tanpa ada rasa bersalah, tuan-tuan. Kita sebagai orang yang beriman bila dengar azan amanah kita apa tuan-tuan? Segera menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita duduk di rumah anak-anak kita kurang ilmu agama, apa amanah yang perlu kita buat? Ajar anak-anak kita kenal agama. Tengok isteri kita tak berapa nak jaga aurat, apa amanah kita kena buat? Didik dia, tegur dia, marah dia. Untuk diri kita, apa amanah yang kita ada dengan Allah menjadi orang yang menyembah Allah, buat apa Allah suruh, tinggal apa Allah larang. Dan pada hadis ni, Nabi kata, orang yang tak jaga amanah, dia khianat. Tolong jauhi dua sifat ni. Khianat dan juga berdusta. Itu ha, yang pertama. Yang kedua, kesalahan yang kedua. Orang yang melakukan kezaliman kepada orang lain, sehingga keputusan yang diberikan menyebabkan orang lain menderita kehilangan harta dan mungkin nyawa. Dengan dia menjadi saksi palsu ni tuan-tuan, dia boleh menyebabkan satu pihak yang lain menderita. Mungkin kehilangan harta, mungkin kehilangan pengaruh, mungkin kehilangan pekerjaan sampai tahap mungkin kehilangan nyawa. Kalau bahasa mudah kita sebut apa? Kambing hitam. Kita pilih seorang kambing hitam, kita buat satu rancangan kes kat dia, kita perkenal dia. Sedangkan dia tak tahu apa, orang lain yang buat. Kita bersaksi bahawa orang tu yang buat tuan-tuan. Buta ya dia kena. Banyak ada benda macam tu? Banyak kan. Banyak. Dia tambah-tambah bila nak main pilihan raya sekali mulalah dengar benda-benda yang pelik-pelik ni tuan-tuan. Kawan ni habaq dia ni buat macam ni, kawan ni habaq dia ni buat macam ni. Padahal waktu tak apa dia amnya. Ha. Eh, yang tu dia punya cara pilihan raya kat Malaysia pada tahun 90-an lagi cara macam tu. Kan? Cara yang sungguh jijik tuan-tuan. Saya tak menyokong mana-mana, saya tak zahirkan di sini tapi kita tak mau jadi benda yang macam tu tuan-tuan. Anak-anak kita, zuriat-zuriat kita duk tengok. Punya terdesak tu, punya terdesak nak mempertahankan kedudukan, jawatan, kekayaan sampai tahap macam tu. Sopo tak mati tu. Kita pernah sebut kat sini tuan-tuan, kalau umur kita boleh merasa duit KWSP kita tu kira cukup bertuah tuan-tuan ni. Eh. Panjanglah umur kita tu. Hari ni orang boleh sampai 40-50 pun kira Allah. Duk tengok tiap-tiap hari, dengar ada saja kematian. Dah tu lah ni pula orang muda-muda. Nak habak kata tentang kematian ni boleh menjengah bila-bila pasal apa kita duk kalut dengan kedudukan sehingga sanggup memalsukan keadaan. Sanggup menganiaya orang lain. Jatuhkan orang lain dengan cara yang cukup jahat dan jijik. Sebab tu so, sasili tu ni tuan-tuan tak ada tempat yang lebih layak melainkan neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, kesalahan ketiga. Dosa kesaksian palsu sehingga membenarkan untuk mengambil harta orang lain secara haram. Okay, tuan -tuan. Ada juga orang yang sanggup memalsukan keadaan, kebenaran untuk mendapatkan hak-hak yang bukan milik dia. Ha, sebagai contoh, kalau kita tengok orang-orang yang um, ia terlibat dengan harta pusaka dan sebagainya terlibat dengan wasiat-wasiat berapa ramai wasiat yang dipalsukan tuan-tuan berapa ramai orang sanggup ambil hak orang lain semata-mata nak mendapatkan sedikit kekayaan secara mengejut Yalah kalau kata harta pusaka ni tuan-tuan duduk tak duduk tiba-tiba dapat padahal benda tu benda yang telah ditetapkan bilangan dia oleh Allah dia ada bahagian-bahagian dia seorang-seorang ni kena dapat berapa-berapa tapi kita tamak sanggup dengan keadaan dia mengubah dan sebagainya maka benda yang macam ni tuan-tuan benda yang akan mendapat laknat daripada Allah Subhanahu wa taala. Tu kesalahan ketiga tuan-tuan, dia ambil hak orang lain tanpa pengetahuan orang tersebut. Dan kesalahan yang ketiga ini juga dijelaskan dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud Sesiapa yang aku telah putuskan baginya untuk mengambil harta saudaranya tanpa hak, maka janganlah kamu mengambilnya kerana sesungguhnya dia telah mengambil sebahagian daripada api neraka Kita ambil contoh tanah Walaupun seinci yang bukan hak kita Kita ambil duit orang lain Sekupang Walaupun sekupang Lani tuan tuan Sekupang ada nilai apa Budak-budak jumpa sekupang tepi jalan tak kutip oh. Dia tahu sekupang tak boleh buat apa Duit raya bagi seringgit pun Kenyok buka seringgit je Dia kata nak beli kok pun tak lepas Zaman dah ni tuan-tuan. Sekupang yang tak ada nilai kalau kita ambil daripada orang secara bohong, secara salah, maka sekupang itulah akan menyebabkan kita masuk neraka Allah. Nabi sebut benda yang kita ambil bukan hak kita ibarat kita sedang ambil api neraka Allah Subhanahu wa taala. Sama juga ketika membicarakan tentang bab anak yatim, bagaimana Allah firman dalam al-Quran, "Innal ladzina ya'kuluna amwal al-yatama zulma" innama yakuluna fi butunihim nara Siapa-siapa yang mengambil harta anak-anak yatim secara zalim maka sesungguhnya dia sedang memakan bara-bara neraka Allah Subhanahu wa taala dalam perut dia Mana kata benda yang sama tuan-tuan Apabila kita ada satu amanah untuk dijaga, kita langgar amanah tersebut sedangkan kita tahu kita salah. Sedangkan kita tahu benda tu tak betul Bukan kita punya Tapi kita sanggup jatuhkan dia Tipu dan sebagainya Membuat satu permasuan Maka di dunia kita selamat Mungkin kita boleh seronok dengan apa yang kita buat Tapi di akhirat tuan-tuan Allahu Akbar Sebab benda ni melibatkan hak orang lain Orang yang sepatutnya dapat Tak dapat hak dia tuan-tuan Punya kalut nak kaya Punya kalut nak jadi senang sampai sanggup menindas dan menekan orang lain. Okey, tu Syekh Malik di sini kesalahan yang ketiga. Adapun kesalahan yang keempat, dia menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk harta, darah dan kehormatan. Tang mana dia halal benda yang haram apabila dia ambil benda yang bukan hak dia? Tuan-tuan, benda yang bukan hak kita kita tak boleh ambil ikut dan tuan-tuan. Kecuali setelah kita mendapat keizinan ataupun kita tahu siapa tuan dia, kita pergi minta cara elok, benda tu diberikan keizinan, baru kita boleh ambil. Sebab tu benda-benda yang jumpa di tepi jalan pun semua tuan-tuan, yang bukan kita punya, jangan ambil. Orang hari ni pantang jumpa. Kadang-kadang jumpa tu tang mana? Dalam ha? atas sopa, dalam rumah. Eh, hey, dalam rumah kita boleh jumpa. Mestilah ada hak orang. Takkan saya saja orang nak pergi lempak barang-barang berharga tepi jalan dan sebagainya. Tak lah. Yang tu dari segi contoh lah kan. Nak habak kata benda yang bukan kita punya. Tapi dengan cara dia memalsukan keadaan yang sebenarnya tuan-tuan. Maka dia telah melakukan satu pengharaman. Allah Ta'ala tak bagi kita buat benda tu. Dia menghalalkan benda tu untuk diri dia. Semata-mata untuk kesenangan yang sementara. Keseronokan yang sementara. Ini disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akbarul kaba'iril syirk al-isyrak billah wa uququl walidain wa syahadatuz zur wa syahadatuz zur salasan au qauluz zur fama zala hatta qulna laitahu sakat au kama qala sadaqa rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud mahukah aku tunjukkan kepada kamu sebesar-besar dosa bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat. Nak tahu tak? Aku nak bagi tahu ni antara dosa-dosa yang besar. Bagaimana Nabi sebut? Ya itulah syirik kepada Allah. Syirik ni memang akan jumpa. Mailah mana hadis, mailah mana Quran, bab syirik dia akan tetap ada di depan sebab apa? Paling besar punya dosa. Kemudian menderhakai kedua ibu bapa. Dalam hadis ni Nabi Ahmad pertama syirik, kedua orang yang derhaka kepada mak ayah dia. Dan yang ketiga, awasilah kamu dengan persaksian palsu dan awasilah kamu dari persaksian palsu. Sentiasalah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengulanginya sehingga kami berkata, moga-moga Nabi sallallahu alaihi wasallam akan berhenti mengulanginya. Hadis riwayat Imam Bukhari. Nabi ulang dalam hadis ini ditebut qaula zur qaula zur qaula zur. Nabi ulang berkali-kali tuan-tuan sebagai peringatan dan juga nak bagi tahu benda ni satu benda yang cukup bahaya. sebab benda ni boleh merosakkan kedudukan masyarakat. Benda ni boleh menjatuhkan kehormatan orang lain, tuan-tuan. Contoh, jadi saksi palsu, pi buat kata kawan ni berzina, kawan ni liwat. Tuan-tuan, bagaimana pandangan orang terhadap orang yang dituduh? Kalau dia buat betul, tak apa. Ni dia tak buat. Ada orang yang sanggup menjadi saksi palsu, mengaku kata dia buat. Bagaimana ayat muka dia? Bagaimana keadaan ahli keluarga dia? Bagaimana penghinaan yang akan diterima? Siapa nak tanggung benda tu? Lah dah berlalu berapa lama dah baru tahu oh rupanya benda tu tak betul pun. Boleh tarik balik tak yang kita duk kata kat orang tu? Berapa banyak kesusahan yang dialami oleh keluarga tersebut? Contoh kata. Siapa nak bertanggungjawab? Sebab tu penyiasian palsu ni tuan-tuan satu benda yang sangat dibenci oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Maka kita sendiri pun tuan-tuan kita buat cara mudah. Cukup mudah. Tang mana? Betul kata betul, tak betul kata tak betul, betul, betul. Tak kisah dengan siapa pun. Walaupun orang tu kita tahu dia ni satu orang yang terhormat, mungkin dia menteri, mungkin dia YB, tapi kalau dia salah, abang kata salah. Yang tu je, simple. Ah, cakap senang lah. Bila kita berada dalam situasi tu, mungkin dia akan jadi masalah. Tapi balik apa yang kita belajar, kita mengaji pada hari ni, tuan-tuan. Sanggupkah kita menerima azab Allah disebabkan kita tak mau mengungkap kebenaran? Disebut, Qulil haq walau ka Katakan yang benar walaupun kebenaran itu merupakan perkara yang pahit. Dengan kita bercakap benar, mungkin kita akan menerima ancaman. Mungkin orang akan pula kita, orang akan benci kita, orang akan marah kita. Tapi dalam Islam, Allah dan Nabi tak ajak kita untuk bercakap bohong. Apatah lagi dengan pembohongan kita boleh menyebabkan orang lain menderita. Islam ni, dia nak kita sesama ahli dia, yakni orang yang menyembah Allah ni, kita ni dianggap saudara. Innamal mu'minuna ikhwah. Kita bukan kena jatuhkan orang Islam, kita kena menyatukan orang Islam. Lah ni pening tuan-tuan. Orang Islam makin lama makin pecah. Main dengan politik, hak Melayu dah ada ya, berapa politik pun tak tahulah. Hak muda, hak tua, hak kerih, hak, hak hijau, hak orin, hak macam-macam kala -macam lah. Kita pun jadi pening nak ambil mana. Hak ni pun saya nampak macam betul. Saya nampak macam tak betul. Kita. Allah Akbar. Sebab apa tu tuan? -tuan? Sebab masing-masing tak balik kepada Al-Quran dan Sunnah yang asal kalau masing-masing boleh faham benda apa yang boleh buat, benda apa yang tak boleh buat, benda apa Allah suka, benda apa Allah larang, insya-Allah Islam akan bersatu. Allah tak mahu kita saling menjatuhkan umat-umat Islam. Sebab bila kita umat Islam saling bergaduh dengan umat Islam, maka Allah akan jadikan musuh kuat untuk mengambil kesempatan di atas kita seperti mana yang kita kena sekarang ni. Mungkin kat tempat kita tak apa nak berasa tengok negara-negara Islam yang lain tu. Ambil mudah Palestin sudah. Syria, Yaman. Apa yang berlaku tuan? Apabila Islam dengan Islam gaduh, maka musuh akan mengambil kesempatan. Jadi kita pelihara Islam kita, pelihara akidah kita. Jadi saya nak ambil kesimpulan daripada kita asal tuan-tuan, apa yang disebut oleh Syekh. Sesetengah orang memang suka bersaksi palsu. Barangkali untuk menolong saudara sendiri atau untuk membantu kawan atau sebagainya demi ingin melahirkan tanda solidariti sehingga perkara yang benar dapat diputar balikkan. Kadang-kadang dia bukan sengaja anak ni pun tapi dia kesian. Mungkin yang kena tu, yang bermasalah tu adik-beradik dia, anak pinak dia, kawan-kawan rapat dia. Dia macam nak membohong sikit lah supaya dia terlepas kawan tu tak kena apa. Kadang-kadang benda tu simple dia ya pun. Contoh bos tanya, eh betul ke tadi nampak macam hamil lambat ke ni? Kita tahu kawan kita ambil lambat. Kita eh, mana ada. Dia dah main dah tadi. Dia pergi toilet sahab. Walaupun benda tu simple tuan-tuan. Ketika itu kita sedang memasukkan kebenaran. Kita jadi saksi palsu. Simple je benda tu. Benda tu kita tak dapat duit pun. Sekadar. Alah tolong member apa salahnya. Salah. Benda salah kena salah. Walaupun sen simple yang tu je. Kita dah termasuk dalam orang yang memaksukan kebenaran. Tu Syekh kata, kadang-kadang dia bukan niat nak dapat apa-apa pun. Tapi sebab kesian. Sebab dia ada pertalian, dia rapat dengan orang tersebut. Manakala yang lain pula, memang menunggu peluang untuk menunjuk kepintaran. Khususnya para ahli undang-undang yang tahu dari hal liku-liku kelemahan hujah untuk melarikan kebenaran dari lendasan hakikatnya. peguam-peguam ha, ni lagi ya, kan? Berapa ramai peguam yang yang anak guam dia tu dari segi apa yang berlaku tu anak guam dia salah. Dia boleh buat sampai anak guam dia menang. Memang dia akan dapat imbuhan yang banyak lah daripada anak guam dia. Ha, tapi tak apa, tunggu saat. Tunggu saat. Tak yah. kata api akhirat tu tuan, tuan. Tengok kat barzah, sudah apa nak jadi. Kes yang kadang-kadang kita pun jadi pelik tuan. Kes yang terang-terang ni bukti semua dua ada. Tapi masih lagi tak dapat diselesaikan. Ha, saya tak mahu sebut lah kes-kes. Ia ya, orang kata semang politik pula. Tapi kes-kes perdana ni. Banyak. Tapi kita pun jadi. Eh biar betul dia pun ni. Ha, kan? Ni Syekh Abang. Kemudian perbuatan ini tentu sekali berdosa besar. Dan sangat diancam oleh syariat Islam. Yang memang menjulangkan kebenaran itu. Maka hendaklah setiap muslim berwaspada dalam perkara ini supaya tidak tergelincir ke dalam dosa yang besar ini. Jadi, Syekh pesan pada perenggan yang terakhir, ini adalah dosa besar yang sangat diancam oleh agama kita. Jangan sekali-kali kita buat walaupun benda-benda yang kecil. Saya ulang kembali untuk diri saya dan tuan-tuan, betul kata betul, salah kata salah. Tak tahu kata tak tahu, jangan buat pala tahu. Hari ni masalah palatau pun ramai agak. Dia tak tahu tapi dia nak tunjuk ke orang kata dia tahu. Allah. Hidup ni simple lah. Bab cakap Nabi ajar senang sangat Nabi kata. Cakap apa yang perlu. Tak ada benda Nabi suruh buat apa. Diam. Ah ha, kita diam tu. Amu awak sunyi ingat. Eh? Tak boleh nak cakap mua bisu ke. Ha, kita lagu tu pula dia nak meriah. Bila terlalu banyak bercakap tuan-tuan. Dia mula nak keluar merepek-merepek. Ajaran Islam ni dah cukup cantik dah tuan-tuan. Tak ada apa nak cakap, diam. Betul kata betul, salah kata salah. Simple dia lah kehidupan. Kita pun tak rasa bersalah, kita pun tak rasa kita buat dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, hati kita tenang tenteram. Jadi, sama-sama kita pelihara benda ni, mudah-mudahan Allah Taala akan menjadikan kita orang yang benar dan jujur di sisi Allah Subhanahu Wa Taala sampai akhir hayat kita insya-Allah. Alhamdulillah tuan-tuan selesai kita pada bab dosa yang ke-12 pendeknya bab ni jadi kita akan sambung lagi pada pertemuan yang akan datang insya-Allah pada bab yang ke-13 iaitu lah melibatkan minum arak ha. dia minum arak ni tuan-tuan dia kalau cerita kat belah kampung-kampung ni tak apa sure sebab tak ada orang sangat dia kena pergi belah town-town tu tuan-tuan oh tuan-tuan pernah tengok orang Melayu minum arak tak lah? kau tak pernah jumpa Ha, kat Pening macam bah tuan-tuan pergi -tuan lah. Ya, kat Bandang Kota ke apa ke. Allah tuan-tuan. Dia duduk sebelah kita meja tu dia. Dengan dia punya bakat arak oh betul-betul. Kita tengok pun pelik. Kita pula malu tengok dia bah. Dan ketagihan arak ni sekarang tuan-tuan. Mengikut kajian dalam masyarakat. Bagaimana umat Islam itu sendiri. Dia telah menguasai hampir 30 ke 40 peratus. Terutamanya melibatkan anak-anak remaja sekarang ni. Ini tanda akhir zaman dah InsyaAllah kita akan tengok Pada pertemuan yang akan datang Saya berhenti setakat ini dulu insyaAllah Yang baik tu daripada Allah Taala. Yang buruk tu pada kelemahan, kehinaan, kebodohan diri saya Mohon ampun dan maaf Kalau-kalau tersalah bahasa, tersilap kata Tuan-tuan perempuan Kalau ada apa-apa kebaikan yang boleh kita ambil pada pertemuan malam ni Balik lagi pakat cerita Kongsi-kongsi sikit dengan isteri kita Suami kita, anak-anak, rakan-rakan, jiran-jiran Mudah-mudahan ilmu yang baik Bila kita faham, kita sampaikan Manfaat ilmu kalau lebih meluah dan bila kita ajak orang cerita ke orang tentang kebaikan orang amalkan selagi mana perkara tersebut diamalkan selama itu kita akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah wa hadza bitaufik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أخرجنا عن ظلمات الوحم وأكرمنا بنور الفحم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب الفضل وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم